dengarkan. Bagi tujuan keselamatan sedang berada di tempat anda, sekatan. You are required to disembark together with your hand luggage for the security. Okay, Sarukhan Airport. Oh, tak sedar tadi. Artis-artis. Ah, tadi shoot dekat dengan Full HD, bukan 4K. Tak tahu sama ada boleh pakai atau putih. So, dekat sana kan. Oh, cuba dah video. Pasti lah, Pak. Okay. Pasir Mas Cafe. Gimsam. Gimsa Bistro and Grill. Oh. Ni lah, cok. Boleh lah. Jawab tak tak nak. Orang balik, kamu macam-macam. Oh, the view. Okay, we just check in. And 4 point, just now. Really frustrated. It's not in 4K resolution. Cannot use the 1809. So 1809. Ooh, class. Okay, 18. Oh, sini 09. Ooh. Itu lah dia. Habis? Ha? Telefon tuan ni balik kata saya pergi kepada Sian. Nanti on the way back ni lah saya nanti balik. Mana pun saya tinggal dekat bawah. Oh, sebaiknya. Lama. Sorry video. Dekat atas laut. Yang dah kering. Tapi mungkin, ni surut ke? Hari surut. Di perumahan. Perumahan. Okay. Sim-sim. Oh, sorry. Oh, you. Who's here? Cik Wan ada. Ramai tu. Tak apa. Video. Saya nak hantar apa? Pakai WhatsApp. Ha, WhatsApp. Masuk WhatsApp dulu lah. Ha, WhatsApp dulu. Oh, bukan dari Google. Ya. Ikan. Ikan kita nak singa goreng apa? Kita tak nak.